Tisha. Kita banyak nak belajar hari ni. Ha. Okey. Oi, cuma saya terpian dah. Fang chua la. Tisha. Fang chua la. Okey, ingat saja ini. Okey, apa khabar semua? Ha, saya dah tunjukkan slide saya tu. Sekejap saya nak buka, nak baca komen awak ni. Saya tak berapa nak dapat tangkap komen awak. Okey, macam mana? Ayah, Tisha ha, ni mah kaitan wa isha ma wang ji wa de mima su sama ha. Tisha, wa kai isha. Okey. Okey. Ni ha, apa khabar? Apa khabar semua? Tisha, opa ha ki kuan tiao xian. 诶,我要看你们的留言, saya tak nampak awak punya komen. Okay, siapa yang baru masuk tu, terima kasih. Boleh tolong saya share kampus kita ni. Eh, buat nak muka saya eh. Okay, pang open siang isya zaka shipin. Tolong saya sharekan, ajak kawan belajar sekali. Okay. Apa khabar semua? Hari ni... Okay. Apa ni? Okay, vegetables, betul. Eh, wada pi zai nari ya? Ayah, Tisha, wajar, oh, sepian wada pi zai zali. Okay, wada pi zai zali. Okay, apa khabar semua? Kita hari ni nak belajar lagi. So, kita nak belajar sedikit bab sayur. Tapi, kita belajar yang tak berat sangat. Saya tak boleh nak ajar awak berat-berat sangat melalui live kita ini. Okay, saya nak tanya. Sebelum kita start kelas ni kan, saya nak tanya. Siapa belum dapat lagi e-book? Ibu, okey hari ni kita nak bagi ibu lain pula. Ibu 400 pages. Belajar Mandarin, okey? Siapa yang belum dapat lagi? Okey? Penat buat luahan. Okey, dan share terima kasih siapa yang dah sharekan tu. Saya nak tengok tak boleh tengok lah. Wayakan ni mana dulu ya? Wakai putau, Tisha. Wakai putau, wayakan putau, Tisha. Ayuh, macam mana lah? Okay, saya nampak ni je. Kai putar. Kai putar. Bisa, saya guna lain wajah sorji. Okay, saya sekarang kamar. Ayah. Ya, hau-hau siusi lo. Kamar de hua. Ni kei ma? Ni sing ma? Boleh ke? Okay. Kita nak masuk lagi. Baru nampak. Okay, siapa Allah? Siapa yang tak dapat lagi e-book 400 pages ni? Dulu saya pernah bagi. Di awal-awal episod 1, episod 2 dulu saya pernah bagi. Lepas tu saya dah tak bagi, saya bagi e-book lain. Siapa yang tak dapat lagi e-book 400 pages belajar Mandarin? Ini peluang anda hari ni. Tolong buat nota. Tolong buat nota, sharekan post kita, ajak kawan belajar sekali and then buat nota. Saya nak awak apa tu, betul-betul belajar. Saya nak awak belajar. Okay, boleh? Okay, so sekarang kita ada yang ni, Shu Cai. S-H-U-C-A-I, cai, shu cai. 我的手套呢? Shu cai, S-H-U-C-A-I, cai. So, untuk sebutan C-A-I tu, sebutan C-A-I tu, ialah kita kena sebut dengan banyak angin. C ini kena banyak angin. Kena banyak angin, belum dapat. Okay, ibu 400 pages ni banyak yang dulu, ramai orang yang dapat dah. Saya tak tahu cikgu. Okay. Saya tak tahu siapa yang pernah dapat. Tapi ramai yang dah dapat. Okay. Siapa nak? Boleh tonton sampai habis. Kita belajar buat nota. Saya pilih dua orang sahaja. Setiap sesi saya pilih dua orang sahaja. Okay. So sekarang lawsha nak tanya awak. Apakah maksud shucai? Shucai itu apa? Okay. Saya dah dapat. Okay. Dah dapat. Hamidah Deraman dah dapat. Okay. Sucai, okay? Sucai itu ialah sayur-sayuran. Sucai. So, untuk sebutan C-A-I di situ, kita kena sebut dengan banyak angin. Cai. Sucai. Sucai. Okay? Hai Mei. Okay. Yang tak dapat tu tak apa. Kejap lagi kan? Kita nak bagi book ni. Okey, seterusnya kita ada apa ni? Apa ni? Toya ataupun kita boleh sebut yang ini sahaja, atau tak sebut pun tak apa.
Toya. Okey, Ninha Nurwani. Nurwani. Okey, kita ada Toya. D-O-U. To. Bukan tau. Okey. Toya. Okey. Kita ada Toya. D. Sebut T. U-O-O. O. Okey. Apakah maksud Toya? Ha. Tulis di ruang komen Toya ataupun Toya. Okey, Sal Odia Oshri. Ha, Oshri je. Okey, apa maksud Toya? Tulis di ruang komen. Ha, kita nak tengok tahu tak Toya tu apa? Tak tahu, saya pun tak. Kalau tak tahu tulis pun tak. Ha, okey, kalau tahu tulis je kat situ. Okey. Toya tu apa? Ataupun kita kadang sebut Toya, kadang orang sebut Toya. Okey, kalau saya, Cikgu Zaza biasa sebut Toya. Okey. Toya, ya. Okey, to di sebut T, Y E ya. Toya tu apa? Siapa tahu Toya tu apa? Tulis di ruang komen. Ah, 什么是 Toya? 请写在留言. Bukan. Bukan kacang. Kalau tau tu memang biasa kacang. Bukan. Bukan tau ya. Okey. Saya suka. 我喜欢. 我喜欢吃 tau ya. Okey. Haa. Senyaplah. Okey. Betul. Pucu tau. Kalau tak tahu tulis pucu tau je. Okey. Haa. Tau ya itu apa. Okey. Okey. Tau ya tu apa. Tulis di ruang komen. Okey. Apa. Tau ge. Toya tu toge. Tak semua orang suka makan toge kan? Wo si huan chi toya. Wo fei chang si huan chi toya toge. Okey. Bukan soya toge. Catat. Toya tu toge. Ha, toya tu toge. Tulis eh. Ha, toya tu toge. Lain okey ke? Lain saya okey ke? Okey, kacang toge. Sebab ada to. Kan toge daripada li tau, kacang hijau kan? Li tau, dari kacang hijau. Li tau. Tau, tau. So kita jadi tau ya. Tau ya. Ya tu macam kacang yang membesar. Ya, tau ya, toge. Okey, tulis tau ya. Tau ya. Atau nak tulis tau ya pun boleh. Okey, seterusnya. Tadi first kita belajar ialah su cai. Dan kedua kita ada apa tu, kedua satu su cai tadi, yang kedua ialah tou ya. Okey, tou ya. So kita ada dua. Handphone saya yang tak okey eh. So kita ada dua. Satu ialah su cai, satu ialah tou ya. Okey. So contoh kita ayat dia kita boleh guna. Wo si huan chi shu cai. Okey. Wo si huan chi dou ya. Okey. Boleh. So yang ni kita boleh guna kalau kita suka eh. Shu cai satu kita ada shu cai, satu kita ada dou ya. Okey, so ayat dia 我喜欢吃蔬菜. 我喜欢吃豆芽. So 吃 maksudnya apa? Siapa tahu maksud 吃? Boleh tulis di ruang komen. Okey? Siapa tahu 吃? Boleh tulis di ruang komen. 老师晚上好, 好久没看到你, 我也好久没看到你. Ada berapa kali tak boleh live sangat. Haa? Eh? Laptop rosak. Ha, okay, lain cantik. Alhamdulillah. Okay. Maksudnya handphone saya ni masalah. Okay. Boleh? So, okay. Chi itu apa? C-H-I. Chi. Okay. Tulisan bahasa Cina yang ini. Okay. Siapa ni dia call? Okay. Chi tu maksudnya ialah apa? Makan. Ya. Yeah, okay. So, buat nota. Siapa nak ibu boleh buat nota. Okey, ibu 400 pages hari ni kita nak bagi. Ada yang dah dapat? Sebelum ni awal-awal dulu siapa yang pernah tonton saya, live saya di awal-awal
live dulu, dia ada dapat. Ha, okay. So, siapa tak dapat lagi, hari ni peluang anda. Buat nota. Buat nota, lepas tu nanti snap hantar pada saya. Okay, boleh? So, kita, 我喜欢吃蔬菜, 我喜欢吃豆芽. Okay, so, 喜欢 maksudnya apa? Suka. 喜欢 maksudnya ialah suka. Okay, suka, suka. Okay, so yang ni boleh catat. Siapa yang guna handphone, dia boleh screenshot. Eh, next. Okay, kita ada ku, kua. Okay, sebut banyak angin. G, sebut K. Kita ada ku, kua. Okay, siapa tahu ku, kua? Tulis di ruang komen. Okay, ku, kua. Okay, boleh? Ku, kua. Tulis di ruang komen siapa tahu ku kua. Kita main teka-teka eh. Ha, teka-teka je eh. Ku kua. Ku kua. Okay. Ku kua. Okay. Suara sangkut-sangkut. Okay. Suara saya tak okay ke? Eh, lain saya okay ni. Okay. Okay. Sihuan betul suka. So, kita ada ku kua di sini. Apa maksud ku kua? Eh, internet tak okay ke? Lain saya tak okay? Ha, suka. Lain tak okey. Suara saya okey? Padahal lain sini okey tu. Okey. Dah. Boleh. Sekat-sekat. Okey. Kukua tu apa? Kukua ni sedap. Kalau masak sup sayur air. Makanan dia memang sedap kalau kukua ni. Aku不喜欢吃了. Okey. Apa tu kukua? Bukan rambutan Fakhruddin. Bukan. Kukua tu apa? Ada orang dah jawab. Peria. Betul tak? Peria. Yes. Peria. Kukua. Kukua. Okay. Saya tak tahu. Peria pahit ke? Saya biasa makan biasa je rasa. Okay. So, di sini kita ada ku. Okay. Eh, ku eh. Ku maksudnya ialah pahit. Okay. Ku maksudnya ialah pahit. Kukua. Kukua. Kukua maksudnya ialah peria. Kukua. Peria. Haa, boleh tonton ha. Okay, kukua peria. Okay, kita dah belajar. So, kita, apa yang tadi kita belajar? Ialah first kita belajar sucai. Lagi apa eh? Tengok kukua. Kukua, kukua. Lagi satu ialah touya. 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 Okay, so yang ini tiga jenis lah kita belajar hari ini. Kita belajar sucai. Kukua, touya. So, boleh cakap. 我喜欢吃. Makan. So, sayuran awak. Okay, ataupun kalau awak tak suka. 我不喜欢吃. Okay. Aha. Boleh? Boleh? Mimpai mah. Okay, ku tu pahit eh. So, kita ada belajar tadi ku sahaja. Maksudnya ialah bitter, pahit. Ha, pahit. Okay, boleh. So, yang ini boleh buat nota. Tengok. Okay, kita ada sucai. Kita ada kukua. Kita ada touya. 我喜欢吃. Ha, 我不喜欢吃. So, ini kita letak makanan lah. Food. This one, this part. Kita letak food. Sayur-sayuran pun boleh. Lain saya okay. Hijau ni eh. Ha, ni kat office lain okey. Eh, boleh boleh ke tak? Okey, siapa yang baru join boleh sharekan post ini. Ajak kawan sangkut. Ha? Huh? Why sangkut? Ha? Huh? Okey ke? Lain nak okey tak? Eh, lain saya kat sini okey. Peria, peria. Okey, boleh? Contoh, 我喜欢吃苦瓜. 我不喜欢吃. Saya letak eh. Ha, saya suka makan apa tu? Touya, contoh. 的我喜欢吃豆芽, 我不喜欢吃苦瓜. Okay? Ah, okay je. Ada orang okay, ada orang tak okay lah. Ah, insyaAllah okay sebab line dia hijau di sini, bling hijau. Eh? Boleh? Boleh, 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 boleh? Ah, okay? Okay? Ah, mohon view, like dan share saya untuk konten bahasa Mandarin. Terima kasih. Boleh, boleh. Pergi pergi follow sana. Pergi follow ada Mizan Jamira tu. Ha, tolong adik dia. Like contest, contest. Okay, line okay je. Ya, yeah, line saya cantik macam lao shi. Ha, cantik macam saya. Kak, kak, kak.
Okay, so yang ni kita ada hu luopo. Hu H-U, hu L-U-O, luo B-O-po. Okay, B sebut P. Hu luopo. Okay, so apakah maksud hu luopo? Line terbaik. Okay, tolong saya share. Jangan lupa line sangkut. Okay, line saya tak cantik. Tak apa, tak apa. Nanti kita boleh tonton balik. Kita ada hu luopo. So, apa tu maksud hu luopo? Tulis di ruang komen hu luopo itu apa? Okay, hu luopo. Okay, hu luopo. Boleh? Hu luopo. 我喜欢吃苦瓜. Kukua 挺好吃的. Pada saya, kukua 不错. Semua ni sayur saya makan. Saya suka sayur. 我喜欢吃菜. Okay, 来. Carrot. Carrot tu apa? Betul? Lausu selalu rasa cantik ke? Taklah. Kita kena bagi diri sendiri zhong neng liang. Kena energi positif bagi kita diri kita sendiri. Tak semestinya cantik tu subjektif. Kalau orang rasa tak cantik, tak cantik. Tapi saya rasa saya cantik dah cukup. Okay. Hu luopo. Okay, kita ada hu luopo. Okay, hu luopo ialah lobak. Betul, lobak merah. Lobak yang oranye tu. Kenapa panggil lobak merah Pelik lobak oranye lah. Okay, carrot. Carrot, hu luopo. Hu luopo. Hu luopo. Hu luopo. Bukan nanas. Hu luopo tu carrot. Hu luopo. Kenapa panggil lobak merah Saya pun tak faham. Kan warna oranye kan? Hu luopo. Hong luopo. Okay, so apa kita dah belajar tadi? Sayur-sayuran kita dah belajar. Shucai. Apa yang kita belajar tadi boleh senaraikan atau boleh tulis kat ruang komen antara sayur. Kita boleh guna sayur-sayur ni untuk jual beli yang semudah. Kita ada apa? Nanas. Nanas? Bukan. Nanas, huang li, feng li. Okay? Okay, so apa yang tadi kita belajar? Kukua. Betul, kukua. Apa lagi? Touyar. Okay, D-O-U. Touyar. Lagi apa Apa lagi Hu luopo. Hu luopo. Lagi apa? Untuk vitamin A. Hai, sama ha? Chan le. Bukan saya jauh sama, saya wang le. Okay. Kan tau fang guang. Dui. Kena buka lampu. Saya tak nampak. Woyomai. Woi mai chuan dong, you mai, ne? You kai. Ah, tuk chuan dong tai jing le, okay? Kukua lagi apa yang kita belajar tadi? Touya, kukua, hai semua kan cai. Shucai, touya, kukua, hu luopo, tu je, ni je. Ni je kan? Betul betul. So yang tadi kita belajar yang ni lah sayur. Okay? Okay. Huang gua, okay, H U A N G, huang. G-U-A, gua, huang gua. Okay, huang gua itu apa? Huang gua, shucai, touya, huluopo. Okay, yang ni je lah, betul lah. Okay? So, kita ada huang gua. H-U-A-N-G, huang. G-U-A, gua. G sebut K, huang gua. Okay, so apakah maksud huang gua? Boleh tulis di ruang komen. Okay, apa maksud huang gua tu? Tulis di ruang komen. Huang gua si sama? Ada buat tuition tak cikgu? Dewasa sahaja. Dewasa kanak-kanak saya tak buat lagi. Sebab kita saya tak masih tak dapatkan training yang proper untuk ajar budak-budak SJKC. Tu saya tak berani nak ajar. Tak berani nak buka tak dapat training yang proper lagi. Kena pergi belajar. Okey? Apa ni? Okey, so yang ni huang gua si sama? Okay, 黄瓜是什么? Eh? 来写一下黄瓜是什么? Okay, 黄瓜是什么? 黄瓜是什么? Okay, 黄瓜 ialah timun, cucumber. 黄瓜, 黄瓜, 黄瓜. Okay, 黄瓜. Bukan labu, bukan. 不是, Eh, 不是. Okay, timun betul, tulis. 黄瓜, timun. Okay, pumpkin. Bukanlah, okay, huangkua. Pumpkin tu nankua. Apa tu nama dia? Pumpkin labu, labu tu nankua.
南瓜 okay, yang ni bau labu. Ah, okay. So, 黄瓜 tu timun. Okay? Eh? Ha, sama. Sisi ni. Okay? Practice make perfect kan? Okay, so yang ni tadi kita dah belajar. So, yang ni kita ada la jiao. L-A la J-I-A-O. J sebut C. Okay? Eh? La jiao, 黄瓜 timun. Betul? Okay? So, kita ada 辣椒，辣椒是什么 ？OK， 辣椒是什么？辣椒，黄瓜 ，timun， cucumber， 不对，辣椒呢？辣椒是什么？给、okay, 南瓜 ，OK， tadi ada tulis 南瓜 tu labu eh， OK， 辣椒呢？啊 ，lada， baru masuk tak apa， OK， cili， 对， boleh， cili 也可以，啊 ，lada 也可以，啊，我帮你帮你加白不？Orang mana pergi cabai eh? Lada eh? Sama kan? Ha. Okay. La jiao. Okay. La jiao ialah apa? Cili. Okay. Cili. Cili. Okay. Lada. So, kita ada belajar tadi ialah. Saya susun eh. Su cai. Okay. Kita ada tau. Ya. Lagi kita ada ku kuah betul kita ada huang kuah kita ada nan kuah hai sama ha la jiao la jiao dan kita ada hu luo po hu luo po so yang ini awak boleh guna sayur-sayuran yang biasa kita makan. Eh, betul? Sayur-sayuran yang biasa kita makan. So, yang ini boleh buat ulang kaji balik. Okay. So, sucai, sayuran. Tauge, toge, tauge. Okay. Kukua peria. Huangkua timong. Nankua labu. La jiao cili. Hu luopo. Lobak. Carrot. Okay, boleh? Saya orang Indonesia, jadi saya getik bahasa. Wow. Oh, saya pun tahu bahasa Indonesia sikit-sikit lah. Eh? Saya tahu sikit-sikit. Okay, boleh? So, yang ni kita belajar. Yang ni kita ada sucai. Kita ada touya. Kita ada kukua, huangkua, nankua, lajiao. Betul tak labu saya tulis? Betul lah. Kita ada lajiao. Okay. Kita ada hulopo. Eh. Ha. Boleh? Kei ma? Tengsia ah. Wo kai xia wo de zhege. Wo yao kan ni men de liu yan. Saya tak nampak sebenarnya komen awak ni. Lingqi. Okay. Tengsia ha. Boleh? Kei ma? Okay. So yang ni antara sayuran yang biasa kita guna eh dah makan. Okey, seterusnya. Ha, yang ini yuan bai cai. So yang ini ialah yuan bai cai. B sebut B, cai tu sayur. Yuan bai cai itu apa? Yuan bai cai. Ha, su cai, okey. Yuan bai cai, okey. So yuan bai cai tu apa? Tulis di ruang komen. Tapi saya biasa sebut bai cai je. Okay, saya biasa sebut bai cai. Ah, kejap, kejap. Okay, yuan bai cai shi shenme? Ah, kejap, kejap. Yuan bai cai shi shenme? La, betul. Ada orang jawab la tu pedas. Eh, la tu pedas. Eh, ku tu pahit. So, yuan bai cai shi shenme? Atau kena bulan Ogos. Kalau bulan Ogos tu 39 sahaja. Masuk tu dulu pun boleh. Mana-manalah, mana senang pada awak. Okay. Yuan bai cai shi shenme? Okay. Kobes bulat. Kobes bulat. Kobes kan bulat yuan bai cai. Eh? Kobes bulat ialah yuan bai cai. Kobes bulat atau kobes pun boleh. Yuan bai cai. Kobes. Yuan bai cai. Yuan bai cai ialah kobes. Okay. Boleh? Eh? Kobes. Kobes warna putih kan? Ha, kobes. Yuan bai cai. So yang kita belajar hari ini. Dan kita ada fan qie, F-A-N, fan, Q sebut qi, I-E, yeah, fan qie, okay,
番茄, 圆白菜, kubis bulat. 对, so kita ada 番茄, 番茄是什么? 写在留言中, 我要看, 番茄, OK, 番茄是什么? OK, 番茄是什么? Ah, kita tak tahu sempat ke tak nak buat jual beli dalam tu, sayur-sayuran eh. 番茄是什么? OK, 我有写错吗? 没有写错, 还以为写错, OK? 打到我的歌就叫番茄是什么? 你们想一下, 所以杨丽莎也是歌, 我很喜欢这个, 我很喜欢这个, 番茄, 番茄, tomato, OK, betul? 番茄, kubis bulat, OK? 圆白菜, kubis bulat, OK, betul? Pinky tongue, 对了, OK? So, kita ada tomato, OK? Tomato, tomato, betul lah. Okay. Tak tahu tak apa, fancie ialah apa tu tomato, fancie. Ataupun kadang orang sebut dia si hong shi. Si hong shi. Okay, si hong shi. Eh? Di Malaysia, biasa orang sebut fancie. Okay, belajar saya lepas tapi dah lupa. Tak apa, dah, kalau lupa belajar lagi. Eh? Siapa yang baru masuk tu kita nak bagi e-book eh. Ha, e-book. Belajar Mandarin 400 pages. Memang belajar, memang tebal e-book dia. E-book dia kita akan bagi dalam bentuk PDF. Dengan syarat awak boleh share kampus. Kedua, tag kawan. Ketiga, saya nak awak buat nota. Catat nota. Ha, buat nota. Snap hantar pada saya apa yang kita belajar hari ini. Okay, fancie. Fancie. Eh, buat nota cantik-cantik lah. Saya nak share dengan kawan awak. Ada orang tu, dia Nabila Yong. Nabila Yong tu memang dia buat cantik. Okay. Fancie tomato. Boleh? So, kita dah belajar banyak. Kita dah belajar lak, ciao. Apa lagi kita belajar? Kobis, yuan bai cai. Fancie. Si hong shi, nan kua. Hulopo lah, ciao. So, boleh refer pada nota kawan awak tu. Kita ada belajar shu cai. Okay, yuan bai cai. Ni kita nak jual beli kena tahu ni yuan bai cai. Si hong shi. Masa lagi saya nak tulis fancie. Okay, kita ada tau ya. Kita ada apa lagi? Nankua, huangkua, huangkua. Kita ada nankua. Hayo semua lajau. Eh, saya nak lihat ni mana biji. Pinjam. Lajau, yang bai cai, fangcie, kukua, yu ma, ada kukua. Okay. Awak boleh tengok nota kawan awak tu. Saya pun tu eh. Okay. Okay. Nak ibu boleh? Contoh ayat jual beli kejap le. Okay. Boleh? Kejap le. Boleh? So yang ini eh. Antara tu. Awak tak ada dapat. Tak dapat lagi ke? Yang awal-awal dulu. Yang for dummies tu. Nurwan ni. Ha, itu kita nak bagi balik eh. Boleh? So yang ini. Kita nak tu. Okay. Kita nak pergi. Beli sayur kejap lagi. Ha, kukua. Ambil yang ni je lah eh. Cukup eh. Ha. Okay. So, kita patah balik. Okay, dah? Boleh. So, kita pergi pergi kedai. Kita boleh cakap lapan. Okay, pergi ke pasar. Okay. Sayur awak. Sayur yang awak nak beli. Yoma. Okay. Lepas tu nama sayur tu minta jikuai. Harga dia. So sayur awak yang nak beli awak tu 8. Contoh awak nak beli kukua yoma. Kita nak beli peria. Okey, ha, peria. Okey, kukua. Kukua yoma. Kukua yoma. 8, kukua yoma. Okey, kukua jikuai. Okey? Kukua jikuai, kukua duosao qian. Ataupun awak nak guna tuasau cian pun boleh. Muat ke nak letak? Okay, tengi isya. Okay, kita kecatiao ta. Wajai xie ke ni men. Tengi isya. Kukua jikuai pun tu. Ataupun tuasau cian. Okay. Boleh? Ah, kejap, saya tak nampak. Apa awak baca? Tengi isya, kan isya.
给永远不要问自己行不行，只要问自己想不想。如果想你就要，如果要你就能，如果你能你就一定行。永远记得自己想要的，而不是恐惧的。你哪里抄回来的 ？OK， 我嘞，我说苦瓜几块 ？OK， 老板苦瓜有吗？苦瓜几块？啊，大笨苦瓜多少钱？啊，不嘞，不能几块？啊，大笨啊。多少钱 ？OK， boleh kita padam kejap. Kita ambil yang kita nak ni, kuah kita padam. So, awak nak beli apa? Awak beli apa? So kalau awak nak beli apa? Saya nak beli, awak nak beli apa? Tauyar. Siapa tadi? Tadi nak beli tauyar, toge, kita nak beli toge. Pun boleh, kita nak beli fan cie. Awak masuk kedai kan? Fan. Lao ban, fan qie you ma? Eh, boleh lao ban, lao ban, nan gua you ma? Okay? Fan qie you ma? Eh, lao ban, fan qie you ma? Fan qie ji kuai? Fan qie, alamak, fan qie ji kuai? Okay? Okay? Ai gua. Fan qie sebut ai gua. Saya jarang guna ai gua. Kalau Malaysia biasa guna yang tadi tu. Kalau air kuah mungkin yang lagi satu tu kot. Okay. Yang apa tu dia? Yang kecil tu. Okay. Boleh? So yang ni kita boleh pergi kedai, pergi pasar, tanya lauban, fan cie you ma? Fan cie ji kuai? Fan cie duo shao qian? Okay. Boleh? Sebenarnya belakang ni ada lagi satu. Ma ling su. Okay. Ma ling su shi shenme? Xie, okay, lai xie xia. Tulis apa tu ma ling su? Okay? 我要看一下你们的留言. Ma ling su shi shenme? Okay? 老板, kuka you ma? Betul, just Liza, Mama Fikri, betul. So, kita di sini ada ma ling su. Ma ling su shi shenme? Okay? Xie, shenme shi ma ling su? Okay, tulis. OK， 马铃薯是什么？快点 ，OK， 马铃薯是什么 ？OK， 写一下，马铃薯是什么 ？OK， potato， 阿波杜马铃薯跟蛋，喂 ，OK， 可以吗？乌比跟蛋，马铃薯，热啦，乌比跟蛋，马铃薯 ，OK， boleh， 可以吗？Ma ling su. Sebenarnya kita nak belajar banyak ni tau. Sebab masa saya terhad, saya ada hal. Saya nak pergi tengok Aizat. Saya baru bawa balik satu ekor kucing untuk bobo. Aha, nama dia Aizat. Dari Ukraine. Pinjam orang, bukan saya punya. Kucing tu saya pinjam. Pinjam kucing dipinjam. Kak, saya dari Indonesia. Hai Linda. Linda, apa khabar? Terima kasih menonton. Boleh tolong saya sharekan juga. Okay, ma ling su, ubi kentang. Ma ling su dia senang ejaan dia. Ma ling su, ma ling su. Okay, ma ling su. Boleh? Okay. So, yang ni tak payah. So, kita nak buat jual beli macam tadi. Kita ada yang ini. Lapan, ma ling su yo ma. Kalau nak beli ma ling su yo ma. Okay, ma ling su ji kuai. Okay. Ma ling su ji kuai. Okay, meow. Okay. Ma ling su ji kuai. Okay. So, boleh? Ma ling su. Hai, Isaac. Hai, Isaac kat rumah. Tak ada. Okay. Boleh? Ma ling su. Boleh? Ubi kentang. Okay. Da bai cai. Tak apa. Boleh catat. B sebut P. C berangin. C kena sebut dengan berangin. Da bai cai. Okay. Da bai cai. Okay. Da bai cai shi shenme ne? Kubis Cina. Okay. Da bai cai tu kobis Cina. Boleh? Tulis da bai cai tu kobis Cina. Apa yang tu kita kena cepat ni Catat. Okay. Xie xilai. Okay. Chau xilai. Da bai cai shi kobis Cina. Boleh? Okay? Okay. Kita nak belajar. Nak timbang barang. Lepas tu beli dalam bakul. So tak sempat. InsyaAllah kita akan sambung live seterusnya. Keri ma? Kita sambung. Saya dah buat dah ni. Saya dah buat. Ni Kita tak sempat. Ni perlukan masa sedikit.
So, okay, mari. So, kita perlukan masa sedikit. Okay. So, jadi awak kena catat. Apa yang kita belajar hari ni, tolong catat. Buat nota. Okay, buat nota. First, kita nak bagi e-book. Okay, first awak kena sharekan post. Kita nak bagi e-book, betul, serious. And then, tag kawan, ajak kawan belajar sekali. Ketiga, buat nota. Buat nota. Nota tu awak kena tulis, snap, hantar pada saya di nombor telefon ini. Chi San Yi Jou Jou Er Jou. Okay? Kei ma? So, yang ini ada proses. Belakang tu ada proses nak belajar, nak beli barang, nak timbang ke, tak nak timbang ke, bakul ke. Ha, kita nak belajar yang itu. Biasa kita guna kat pasar. Eh, so, hari ni tak sempat. So, make sure next sharing kita, awak kena tahu sayur-sayuran yang kita dah belajar ini. Eh, kalau tak, nanti awak lost. Kedua, awak kena sharekan post kita. Ajak kawan belajar sekali. And then, buat nota. Eh, okay. Tak. Sebab, start minggu depan saya akan sibuk. Sampai akhir bulan 8 saya akan sibuk. Saya tak tahu saya sempat ke tak nak buat live dengan awak ni. Saya akan sibuk sangat. Eh, okay. Okay. Kita ada nanti ada yang ini. Boleh? Okay. So yang ini kita nak belajar nanti. Saya dah susunkan nota awak. Okay. Okay. So hari semalam saya ada cakap kita nak bagi offer kan. Offer. So siapa yang dah masuk kelas yang ini? RM229 belajar Mandarin. Yang ini kita ada 30 sesi. 30 sesi belajar dari asas eh. Yang ini dari asas. Yang 229 ni. Okay. So kita sekarang nak 15 orang sahaja hari ni. Dah 3 orang daftar. Okay. Kita nak 15 orang sahaja untuk ni. And then siapa yang 15 orang ni yang daftar, kita akan bagi free yang belajar di FB Live. FB Live Group. Okay, yang RM39 tu. So, awak hanya perlu bayar RM229 sahaja, RM230 lah. Okay, RM230. So, awak akan dapat 30 sesi tambah 10 sesi yang ini. 10 sesi, so total 40 sesi belajar Mandarin asas. Ha, memang power awak nanti. Ah, okay. Wah mang dah, okay. Ha. So, siapa yang berminat, 230 sahaja, 40 sesi. Ha, kita cari 15 orang je. Saya tak nak ramai-ramai peluang ini. Habis dah tutup, dah tak ada. Eh, siapa nak join, boleh WhatsApp saya. And then, jangan lupa buat nota. Offer ni hanya untuk 15 orang sahaja. 30 sesi ni memang ni biasa. Memang harga dia 30 sesi. Memang kita dah turunkan harga dia. Kalau tak, 300 lebih. And then, kita akan bagi free FB Live. Eh? So total awak akan dapat 40 sesi. So siapa berminat boleh WhatsApp saya. Eh, siapa yang dah join yang ini? Ramai yang dah join, betul? Kalau awak nak join yang ini, kita akan refundkan balik yuran dia RM39. Okay, Lazida Iwan. Senang sahaja, awak just bayar yang ini RM229. So nanti kita akan refund balik RM39 yang ini. Okay. Awak nak cakap Cina boleh, kena praktis. Ha. Kena banyak praktis, kita akan guide awak. Awak kena cari inisiatif untuk praktis, untuk guna. Okay? Boleh? Ha, yang dah tu dalam grup ada, dalam grup tu dah ada nota lah. Eh, siapa yang nak boleh, siapa yang dah daftar yang 39 ni? Senang saja, dia pergi bayar yang ini, lepas dia bayar yang ni, kita akan refund yang RM39 ni. So awak kira dapat yang ini. Ha, okey, siapa yang dah daftar, terima kasih yang dah daftar. Yang belum daftar tu boleh join kami lah. InsyaAllah kita akan bantu. Kita akan bantu awak, tapi awak pun kena bantu diri awak jugalah. Jangan harapkan cikgu je. Kita akan guide betul-betul. Kita akan guide betul-betul, eh. Apa yang saya tahu saya akan share dengan awak, tapi yang ini motto pengukuhan asas. Kita nak kukuhkan asas awak very strong. Pengukuhan asas. Eh? Boleh? So, siapa berminat? Boleh WhatsApp. Eh, yang ini 15 orang sahaja. Harga ni pun biasa kalau pecahkan RM99 plus RM259. Eh, terutamanya package yang ini.
Sebab package yang 259 ni kita ada ajar tulis. Video banyak, ajar tulis, e-book HHK. Ha. E-book HHK. Ha. Okey. Serius, lasu banyak ajar saya. Alhamdulillah. So yang ini sebenarnya yang paling mahal yang ini. Yang 259 ni. Kalau kat luar awak tak akan dapat harga ni. Yang kalau kita guna yang package yang ni, awak tak akan dapat harga yang ini. Kenapa? Saya kita ada ajar tulis, kita ada ajar sebut, formula banyak, A sampai Z kita ajar. Buku dia mana eh? Saya pun tak tahu buku dia letak mana. Okay, boleh? Boleh? Okay. So, insyaAllah kita akan jumpa. Bila eh? Besok saya sibuk, besok bukai. Minta bukai. Ingat singci uba. Nanti saya inform. Info eh? Yang tua lian si, eh? Xue yi zi yong, okay? Ya, tua suo, tua yong, eh? Bahasa Cina ni. Okey, itu sahaja sebelum kita tamatkan kelas kita hari ini. Okey? Alhamdulillah. Tak makan lagi ni. Kita nak nyanyi sikit. Tiemimi, Nisha the Tiemimi. Okey? Sia-sia ni, Man. Kita sambung eh nanti. Hari Jumaat lah, insyaAllah. Jumaat ke Sabtu eh. Kei, Man. Okey? Kau, wo bu yao, wo guan diao ta. Wo men lai chang zhe yi ge. Teng yi xia, zhe ge. Ha, lai. Kita nak habis dan live kita. Oh, fang da ta.